Scanning ahead. Oh, what the? Okay. I have to strike. This way. Go ahead. Lari dulu, lari dulu. Cover going now. Out of charges. I don't know, I'm gonna one tap or not. Aku. Dalamnya ada. Dia kena gig. Out of charges. Ni ada guardian mana? Ada guardian mana? Kecewa tak teman. Kau nampak itu. Oh, kau cakap aku. Aku juga cakap kan. Main. Aimbot lah macam tu. Oh, aimbot. Ada nun, nabi emang. Atau lo. Spike down A. 30 seconds left. Tanya. Oh my. Up, you're dead. I'm going to die. Nice one. Oh no. Lagi man. Ada mana? Ada mana? Oh, nyawa Esa. Yeah. Oh, ni kat sana. Ya, sini sana sana. Depan dah, depan dah. Nyawa agak aku ah. Oh, boy. Bel, tolong ah, ping spike siapa tahu. Kerja aku silakan. Pusing, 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 pusing. Pusing, pusing, pusing. No one. Yeah. No one left. I'm dead. No.